أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Jadi alhamdulillah kita bersama-sama merapatkan dan menzahirkan rasa syukur kita kepada Allah SWT kerana kita masih lagi diberikan peluang, diberikan kesempatan untuk bersama-sama kita meneruskan kehidupan kita. Dan marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah SWT. Dan kita mengharapkan mudah-mudahan pada penghujung umur yang berbaki yang Allah Ta'ala pinjamkan kepada saya dan kita semua ni, agar kita bersama-sama berdoa kepada Allah, minta umur kita ni agar dipanjangkan dalam amal-amal yang baik. Di mana yang kita selalu berdoa kepada Allah, kita minta Allah SWT, Allahumma tawil a'marana, ya Allah panjangkanlah umur kami. Panjang umur ni kita minta mudah-mudahan umur kita panjang dalam kebaikan, dalam ketaatan, dalam amal-amal yang soleh. Sebab tu pernah satu ketika ada satu orang datang jumpa kepada baginda Nabi SAW. Dia berkata kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, man khairun nas, siapakah sebaik-baik manusia? Maka Nabi mengatakan sebaik-baik manusia itu adalah man tala umuruhu wa hasuna amali. Sebaik-baik manusia, kata Rasulullah, iaitu orang yang umur yang panjang dan amal yang baik. Iaitu umurnya panjang, amalnya baik. Jadi kita sedia maklum umur umat Nabi Muhammad, kita semua ni akhir zaman ni, Nabi kata antara kadar ma baina sittin wa sab'in. Di antara kadar umur kita 60 tahun, 70 tahun. Jadi bila Nabi kata sebaik-baik umur manusia, umur yang panjang, amal yang baik. Jadi maknanya kita nak umur kita yang panjang ni. Kalau Allah Ta'ala pinjamkan umur kita, ada yang Allah panjangkan sampai 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Ada yang mencecah sampai 90 tahun. Ada juga yang pernah mencecah sampai 100 tahun, walaupun tak berapa ramai. Tapi kita mengharapkan biarlah umur kita yang panjang ini dalam keadaan kita melakukan kebaikan-kebaikan. Sebab itu kalau kita faham maksud hadis Nabi yang tersirat ni, iaitulah seburuk-buruk umur manusia, kita boleh katakan seburuk-buruk umur manusia iaitu umur yang panjang tapi amal yang tidak baik. Jadi mudah-mudahan kita mengharapkan kepada Allah, kalau Allah Ta'ala panjangkan usia kita, termasuk saya sekali, kita mengharapkan kita penuhkan umur kita ni dengan masa-masa yang berbaki ni untuk kita melakukan sebanyak mungkin kebaikan-kebaikan. Kerana baginda Nabi memberikan peringatan kepada kita semua. Di antara persoalan-persoalan yang Allah SWT akan tanya kepada kita semua dari akhirat, iaitu dalam hadis Nabi disebut, la tazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba. Nabi kata tidak akan bergerak kaki manusia besok dari akhirat sehingga Nabi kata mereka itu akan disoal tentang 4 perkara. Nabi kata tidak akan bergerak kaki manusia, tumit qadam, kaki manusia besok dari akhirat sehingga mereka disoalkan tentang 4 perkara. Di antaranya yang pertama kata Rasulullah, an umrihi fima afnahu. Yang kedua Nabi kata wa an syababi fima ablahu. Yang ketiga Nabi kata an mali min aina iktasaba. Yang keempat Nabi kata an ilmihi ma za amila fi. Iaitu 4 persoalan yang Nabi akan tanya besok di hari akhirat. Iaitu yang pertama tentang umur, di mana dipergunakan umur itu.
Kedua, Nabi kata tentang masa muda remaja, apa yang dibuat masa muda-muda dahulu. Yang ketiga, Nabi kata tentang hartanya, ya, mana dapat, mana ambil, mana dibelanjakannya. Yang keempat, Nabi kata tentang ilmu. Apakah ilmu itu diamalkan ataupun tidak. Tetapi saya menyentuh dua yang pertama, yang kedua tu kita kaitkan tentang usia kita ni, iaitu yang Allah Ta'ala persoalkan di hari akhirat tentang umur kita dan juga masa remaja. Kalau kita mengenangkan balik kisah lama kita lah tuan-tuan, kisah silam kita, ya, masa muda-muda dahulu, umur kita 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Jadi saya kira malam ni semua umur kita kan tak sama, betul tak? Saya dah malam ni genap 51 tahun. Maknanya Allah Ta'ala pinjamkan umur saya dah kat dunia dia 51 tahun dah. Jadi berapa lama baki yang tinggal tu saya tak tahu. Tapi yang sebenarnya umur kita ni pada akhir zaman ni, dia ni ibaratnya kata ulama macam lampu pelita, ya, sumbu pelita tu, yang orang nyalakan sumbu tu, dia boleh padam bila-bila masa. Kadang-kadang dia boleh padam walaupun tidak ada angin yang meniup. Kadang-kadang dia boleh padam walaupun tak ada orang yang meniup ataupun tak ada angin, dia padam gitu sahaja. Ini yang kita bimbang, yang kita takut umur kita diambil Allah Ta'ala dalam keadaan kita ni masih lagi belum buat persiapan untuk kita balik bertemu dengan Allah SWT. Sebab itulah pada penghujung usia ni lah, yang berbaki ni, yang saya dan kita tak tahu berapa lama lagi baki yang Allah pinjamkan. Sebab itulah saya selalu menyebut perkataan kalam seorang ahli sufi yang masyhur, namanya Syekh Fudail bin Iyad. Dia memberi nasihat atau kalam hikmahnya, tuan-tuan. Kata Syekh Fudail, seseorang itu apabila umurnya telah sampai 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, yang sebenar-benarnya dia sedang berjalan menuju kepada Rabb, kepada Tuhan. Kalau umur 40, 50, 60 ni kata Syekh Fudail, dianggap usia senja. Usia senja maknanya dah dekat-dekat sangat dah. Kalau umur 40, umur 50, umur 60. Kalau umur 70, umur 80, umur 90, ya. Saya rasa kalau kata Syekh Fudail, umur 40, 50, 60 macam usia senja. Kalau atas 70, apa yang kita boleh katakan? Usia apa tu? Usia apa tu? Syekh Fudail kata umur 40, 50, 60 dah masuk usia senja. Jadi kalau orang yang atas 70, usia apa tu? Mungkin dah dekat Isyak, mungkin dah masuk subuh dah, ya. Sebenarnya kita tak tahu, tuan-tuan, berapa lama lagi baki tu, baki umur yang Allah pinjamkan untuk kita semua, saya sekali ni, ya, berapa lagi baki tu. Itu yang kita tak tahu. Sebab tu saya selalu sebut benda yang sama, berulang-ulang lagi, cakap benda yang sama. Kerana kita tertipu pada angka umur kita, pada usia angka tu. Kita pandang pada usia angka yang bertambah tu. Alhamdulillah, saya tahun ni dah masuk 40 dah. Alhamdulillah tahun ni masuk 50. Alhamdulillah tahun ni masuk 60. Kerana kita tertipu pada angka yang bertambah. Tapi saya nak cadangkan, janganlah kita pandang pada angka yang bertambah itu, tapi hendaklah kita pandang pada angka yang angka umur yang berbaki. Berapa lagi baki tinggal tu, ya? Kalau katalah contoh, saya sekarang ni tahun ni, malam ni genap 50 lah jawab, kan? Kalau Allah Ta'ala takdirkan Allah ambil saya balik jumpa Tuhan umur 55 tahun. Umur 55 tahun. Kalau tahun ni 51 tahun, kalau ditakdirkan saya mati 55 tahun, berapa baki yang tinggal? Ada 4 tahun. Tahun depan 52. Berapa lagi baki? 3 tahun. Akan datang 53. Berapa lagi baki? 2 tahun. Akan datang 54. Berapa lagi baki? Setahun. Lama-lama makin pendek. Makin lama makin pendek. Sebab tu saya selalu sebut, jangan pandang pada angka yang bertambah tu, tapi pandang pada angka yang berbaki. Yang berbaki tu yang kita tak tahu. Mungkin lagi sebulan,
mungkin lagi seminggu, mungkin lagi beberapa hari. Itu sebablah tuan-tuan, ya, bila Nabi kata sebaik-baik umur manusia umur yang panjang dan amal yang baik. Jadi saya menasihatkan diri saya dulu, sempena malam ni malam istimewa bagi saya, ya. Dan tuan-tuan mendengar tadilah istimewanya saya pada malam ni, kerana tuan-tuan, iaitulah pada umur kita yang bila dah tambah angka itulah, pada masa itulah kita kena risau. Risau macam mana aku punya umur yang makin tambah ni, tapi persiapan aku tidak mencukupi untuk aku balik bertemu dengan Allah SWT, pencipta, Tuhan, Rabbul Alamin. Macam mana keimanan kita, macam mana amalan kita, macam mana tingkah laku kita, nak kita balik bertemu dengan Allah SWT. Saya kira tuan-tuan biasa pergi hari Jumaat, kalau khutbah, ya, iaitu khatib imam baca ayat ni, antara ayat yang dia mesti baca, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim, kata Allah. Hari yang mana Allah Ta'ala kata yaumal qiyamah, tu hari akhirat, hari di mana kita nak balik jumpa dengan Allah SWT. Tuhan kata yauma la yanfa'u malu wala banun, tidak akan memberi manfaat, harta tak memberi manfaat, anak-anak tidak memberi manfaat, melainkan Allah kata illa man atallaha biqalbin salim, orang yang balik bertemu Allah, mereka itu bawa hati yang selamat atau hati yang sejahtera. Jadi tuan-tuan, pada usia yang ni lah, yang pujung-pujung ni, yang kita tak tahu berapa lagi baki yang tinggal, maka hendaklah kita rebut. Saya nak pesan 3 perkara yang paling penting, yang perlulah kita usahakan. Seperti mana kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, dia kata orang yang masuk umur 40, tuan-tuan, hendaklah kita timbangkan amalan kita. Timbangkan amalan kita, amalan yang baik dengan amalan yang buruk. Kita timbangkan dua ni. Kalau kita timbang yang amal baik, amal buruk, kita nampak amal baik lebih banyak lagi, lebih berat, harapan cerah untuk masuk syurga. Tapi kata Imam Ghazali, kalau kita timbang amal baik buruk kita, Masya Allah, yang buruk pula lagi banyak. Yang buruk makin meninggi, makin menebal. Ini kata beliau seolah-olah ni bagaikan kita telah menempah diri kita untuk masuk api neraka Allah SWT. Sebab itulah tuan-tuan, marilah kita buat persiapan, ya. 3 perkara yang kita kena buat persiapan. Yang penting, yang pertama, keimanan kita kepada Allah, iman kita kepada Allah. Macam mana iman kita, tuan-tuan? Sebab tu antara perkara yang kita dibuatkan satu perjanjian di hadapan Allah Azza wa Jalla, apabila Allah Ta'ala mengatakan alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Allah Ta'ala kata, apakah kau yakin aku Rabb kamu, Tuhan kamu? Masa tu tuan-tuan, semua roh jawab. Semua roh, Islam ke tak Islam ke, kata mereka qalu bala syahidna. Bahkan ya Allah, kami menyaksikan kau Rabb kami. Tapi Allah Maha mengetahui, tuan-tuan. Allah jawab balik, antakulu yaumal qiyamah inna kunna an haza ghafilin. Wahai roh, kata Allah, kami buat ini perjanjian, kata Allah, nanti supaya jangan besok Allah kata yaumal qiyamah, di hari akhirat, hari di mana kita balik bertemu Allah, maka kita kata apa? Inna kunna an haza ghafilin. Ya Allah, sesungguhnya kami tak ingat, kami lupa, kami tak sedar, kami tak perasan. Kerana Allah dah bagi peringatan dah. Kita dah buat perjanjian. Sebab itu tuan-tuan, bila kita datang ke dunia, makanya perkara ataupun kalimat yang pertama sekali, apa orang takrufkan pada kita? Bila hari pertama kita hadir ke dunia, kalimat yang pertama sekali, apa yang orang takrufkan di diri kita? Allah Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita diperkenalkan Allah yang Maha Besar, Allah yang Maha Besar, Allah yang Maha Besar, Allah yang Maha Besar. Kerana kita ikrar di hadapan Allah pada masa di alam roh tu, bila kita kata qalu bala syahidna, bahkan kami menyaksikan kau Rabb kami, ya Allah. Sebab itu tuan-tuan, bila sebut pasal ni, iman itu benda yang sangat mustahak. Bila kita nak balik dengan Allah SWT, iman tu sangat mustahak. Sebab tu hari dah nak mati pun dah, ya, orang dah nak mati pun, tuan-tuan, nak meninggal dunia, maka Nabi kata apa? Lakinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkan, ajarkan,
Peringatkan orang yang nak mati ni, kata Rasulullah, dengan membacakan kalimat la ilaha illallah. Itu kalimat iman, tauhid, akidah. Jadi iaitu yang pertama dan yang paling penting, iman kita kepada Allah. Hendaklah kita perbetulkan iman kita sahih, sempurna, ya, betul. Sebab itulah tuan-tuan, bila masuk di kubur, bila orang ajar kita, man rabbuka, siapa Tuhan kamu? Imam ajar kita. Baik hati Pak Imam. Ketahuilah kamu mati itu benar, kubur itu benar, hari kebangkitan itu benar. Dia soal kamu, dia tanya kamu, man rabbuka, siapa Tuhan kamu? Jawablah kamu dengan lidah yang fasih. Kau jangan takut, kau jangan gentar. Yelah Pak Imam ni kita tahu kan, dia baca atas kubur, memang Imam cakap kau jangan takut, kau jangan gentar. Mari kita minta Pak Imam lah turun bawah. Kita lah baca untuk Pak Imam. Mam, jangan takut, jangan gentar mam. Jangan kata Pak Imam gentar, saya pun gentar juga tuan-tuan. Ini masuk bawah tu, tuan-tuan, masuk bawah tu, orang pandai cakap, pensyarah ke, ustaz ke, peguam bela ke, pendakwa raya ke, masuk bawah tu cikgu, jangan main-main. Masuk bawah jangan bukan tengok pada kelancaran kita bercakap, kepetahan kita berhujah. Masuk bawah tuan-tuan, jangan main-main. Sebab tu bila Pak Imam kata kau jangan takut, kau jangan gentar, disoal kau dengan soalan pertama, man rabbuka, itu iman tu. Jawablah kamu, Allahu Rabbi, dengan lidah yang fasih lagi terang. Itu soalan kubur dah dibocor tuan-tuan. Betul tak? Soalan kubur dah dibocor dah. Semua hafal, semua tahu. Tapi persoalan ni, berapa ramai orang yang berjaya? Berjaya yang sebenar-benarnya, kata para ulama', ialah bila tuan-tuan, bila Allah mengisytiharkan besok, hari di mana kita nak balik jumpa Allah, Allah mengatakan, faman zuziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa, kata Allah, mereka ni tidak dimasukkan ke dalam neraka, tapi dia Allah isytiharkan masuk dalam jannah syurga Allah. Allah isytiharkan, faqad faz, mereka orang yang paling beruntung. Sebab itu bila anak kepada Imam Ahmad bin Hanbal tanya pada ayah dia, wahai ayahku, bilakah kita sebenar-benarnya dianggap telah berjaya ya anda? Kata Imam Ahmad bin Hanbal pada anak dia, kita akan dianggap benar-benar telah berjaya bila kaki kita telah berjaya pijak syurga Allah Ta'ala. Maka kita lah orang yang paling berjaya. Jadi tuan-tuan, berjaya yang sebenar-benarnya bila tuan-tuan, ya, bukan sebab akhirat ni dia bukan tuntut untuk kita balik jumpa Allah, bawa kita punya grade jawatan kita, pangkat kita, ranking kita, kemasyhuran kita, populariti kita. Dia tak tuntut tu. Akhirat menuntut kita untuk kita balik jumpa Allah. Pertama, bawa iman yang sempurna. Kedua, amalan soleh kita. Ketiga, kebaikan-kebaikan. Sebab tu kita mengharapkan tuan-tuan, hari nak kita mati besok jumpa Allah Ta'ala tu, kita nakkan apa? Keampunan daripada Allah, kemaafan daripada Allah. Inna rahmatullah qaribun minal muhsinin, kata Allah. Sesungguhnya Allah Ta'ala kata rahmat Allah dekat kepada siapa? Orang yang muhsinin, orang-orang yang banyak berbuat baik. Jadi marilah tuan-tuan, pada malam yang khas ni, saya menasihatkan diri saya dan kita semua, insya-Allah, marilah kita bersama-sama memikirkan, kita berusaha, ya, kita mengejar, mencari perbekalan yang kita pasti cari, kita mesti bawa untuk kita balik bertemu dengan Allah SWT, supaya kita tak menyesal besok tuan-tuan. Jangan sampai besok kita, tuan-tuan baca dalam surah Sajadah, orang besok di hari akhirat orang berdoa kepada Allah. Manusia di hari akhirat di padang mahsyar doa kepada Allah, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah Ta'ala kata pun tuan-tuan, walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Allah kata pada hari itu besok manusia akan tundukkan kepala mereka kerana hinanya manusia, takut kepada Allah, sambil mereka berdoa kepada Allah, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Doa ni orang tak baca lepas sembahyang tuan-tuan. Betul tak? Orang tak baca, imam tak akan baca lepas solat. Rabbana absarna, amin tuan-tuan. Kalau orang tahu makna tu, maknanya orang doa kepada Allah, ya Allah, ya Tuhan kami dah lihat absarna, kami lihat suasana di padang mahsyar.
suasana yang menakutkan. Wa sami'na, kami dah dengar ya Allah. Dengar suara orang berteriak, menjerit, lolongan, pekikan, teriakan manusia. Maka manusia berdoa kepada Allah, farji'na, kembalikanlah kami balik ke alam dunia ya Allah. Apa sebab tuan-tuan? Inna muqinun, kami benar-benar dah yakin ya Allah. Memang yakin. Itu masa tu bukan yakin yang ilmu yakin, ini hakul yakin yang sebenar-benarnya. Nampak tuan-tuan? Sebab itu bila Allah ceritakan saat orang nak meninggal dunia tuan-tuan, ya, manusia punya menyesal nak mati ni, minta tangguh kematian. Ya, amai ayat ni tuan-tuan. Manusia doa kepada Allah, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Manusia minta tundakan, tangguhkan kematian. Tangguhkan. Kenapa minta tangguh tuan-tuan? Maka manusia kata apa? Fa asaddaqa wa aku minas salihin. Aku nak bagi sedekah ya Allah, dan aku nak beramal saleh. Tapi masa dah terlambat. Jadi pada saya tuan-tuan, inilah masa yang berharga, masa yang itu kata Imam Hasan Basri, peruntukan masa yang Allah Ta'ala beri pada semua insan manusia 3 saja. Semalam dah berlalu, besok belum pasti, hari ini yang paling penting. Arab kata, lan tarji'al ayyam allati madat. Lan tarji'al ayyam allati madat. Hari yang telah berlalu tidak akan datang sebelum. Semalam, minggu lepas, bulan lepas, tahun lepas, dia tidak akan datang sebelum. Walaupun kata Ustaz, kalau boleh saya nak putar balik Ustaz, putar balik masa zaman remaja tu, saya nak perbetulkan balik salah saya pada zaman remaja, masa tidak akan datang sebelum. Itu yang kata pepatah Arab, al-waqtu asmanu minal zahab. Masa itu lebih berharga daripada emas. Besok tak pasti lagi ni, tak jumpa tak tidak, wallahu alam. Tapi al-an, sekarang yang kita nak rebut, nak kita kejar tuan-tuan, masa yang paling bernilai untuk kita kutip sebanyak mungkin bekalan untuk kita nak balik bertemu dengan Allah SWT. Jadi mudah-mudahan apa yang saya sampaikan tazkirah ringkas ni memberi manfaat pada saya dan kita semua, ya. Dan saya juga mengambil kesempatan pada malam ni tuan-tuan, pada malam yang berbahagia ni, saya mengucapkan selamat menyambut hari lahir kepada Ustaz Haji Zamzam bin Cik Man. Mudah-mudahan umurnya dipanjangkan, sihat badannya, diberkati umurnya, dan mudah-mudahan dia dapat lagi menambahkan amal insya-Allah dan dapat bertemu lagi insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Karim, Ya Tuhan kami, terimalah doa kami, ampunkan kami, rahmatilah kehidupan kami, panjangkan umur kami dalam kebaikan, dalam ketaatan, jadikan kami orang-orang yang beriman, soleh, salihah, bertakwa ya Allah. Habiskan yang Kau berikan kami peluang agar kami dapat menghabiskan sisa-sisa bagi umur kami dengan kami beriman, beribadah dan beramal. Perbaikilah iman kami, amalan kami, akhlak kami ya Allah. Ya Tuhan kami, kabulkan doa kami, permintaan kami pada malam ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya.